Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj menzahirkan rasa duka cita dan kecewa terhadap insiden pembakaran suar di Jabatan Angkat Kuala Terengganu yang dikaitkan dengan penyokong Selangor FC. Selangor Royal Office hari ini memaklumkan baginda tidak berkenan dengan sebarang unsur tidak bermoral termasuk budaya samseng dan risma dalam kalangan penyokong bola sepak. Dalam parti itu, baginda mahu pihak polis menyiasat serta mengenal pasti dalang di sebalik insiden berkenaan dan sekiranya didapati bersalah, mereka yang terlibat wajar dikenakan hukuman setimpal mengikut peruntukan undang-undang. Pada masa sama, baginda menyeru semua penyokong Selangor FC supaya menjaga disiplin, mengawal tingkah laku serta memelihara nama baik pasukan dan negeri. Sultan Syarafuddin turut mencadangkan mana-mana penyokong yang disabitkan kesalahan kerana mencetuskan kekacauan diharamkan daripada memasuki stadium bagi perlawanan melibatkan Selangor FC. Insiden kekecohan di Jambatan Angkat Kuala Terengganu yang berlaku pada Ahad perlu dijadikan iktibar agar perkara sama tidak berulang pada masa depan. Menerusi kenyataan rasmi, Selangor FC memandang serius kejadian berkenaan dan menegaskan komitmen untuk terus memelihara imej serta nilai kesukanan dalam arena bola sepak tempatan. Tambahnya, kelab tidak akan berkompromi dan menyelar sebarang bentuk tingkah laku yang melanggar undang-undang serta mengancam keselamatan orang ramai. Mengulas lanjut, Selangor FC juga terbuka untuk mengadakan perbincangan dengan mana-mana kumpulan penyokong dan akan terus memberi kerjasama penuh kepada pihak berkuasa. Terdahulu tular beberapa video penyokong Selangor FC berarak dari arah bandaraya Kuala Terengganu ke seberang Takir sambil membawa bendera pasukan dan menyalakan suar di kawasan itu. Perbuatan itu mencetuskan kemarahan warga maya dan berlaku perdebatan antara mereka di laman sosial sejak malam kemarin. Petaling dan Sepang antara daerah terawal menerima program bantuan peralatan blueprint pembasmian kemiskinan melibatkan 24 peniaga dengan peruntukan melebihi RM170,000. Esko Pembasmian Kemiskinan V. Papairaidu berkata seramai 18 peniaga di Sepang menerima bantuan bernilai RM129,500 manakala 6 peniaga di Petaling melibatkan peruntukan RM41,157. Semua bantuan peralatan akan diagihkan kepada penerima selewat-lewatnya Jun ini sebelum diteruskan dengan fasa seterusnya pada Oktober. Katanya bantuan blueprint ini disalurkan dalam bentuk barangan perniagaan seperti kelengkapan memasak, mesin jahit dan rak jualan. Bagi bantuan rumah kerajaan prihatin pula, peruntukan RM253,000 telah diluluskan di Petaling melibatkan dua projek bina baharu dan dua baik pulih. Ini adalah usaha kerajaan negeri untuk membantu membasmikan kemiskinan. Dalam masa itu juga kita juga akan apa melihat pemohon-pemohon yang lebih layak dan uh, untuk mengurangkan kadar uh, kemiskinan tegah. Hmm. Ini mereka tu memang miskin tegah semua tu. Oi macam mana di, di, daerah lain pula macam mana habis selepas ni? Ada ada besok kita akan mula lagi. Petang nanti kita ada So hmm. Jadi dua-dua hari ini saya akan habiskan semua daerah supaya puasa pertama tu dapat diluluskan. Majlis Bandaraya Diraja Kelang MBDK mengecam keras tindakan individu tidak bertanggungjawab yang membakar mural seni serta papan penerangan di Bandar Pelabuhan Kelang baru-baru ini. Pengarah Komunikasi Korporat MBDK Norfiza Mahfiz berkata kejadian itu hampir memusnah struktur papan penerangan dan merosakkan sebahagian mural yang menjadi identiti baharu kawasan tersebut. MBDK turut meminta pihak polis untuk memantau lokasi tersebut memandangkan kawasan sekitar sering menjadi tumpuan golongan gelandangan pada waktu malam. Sementara itu, Norfiza berkata Ahli Dewan Negeri Pandamaran Leong Tak Chee turut menawarkan ganjaran RM1,000 kepada mana-mana individu atau pihak yang tampil menyalurkan maklumat berhubung dalang di sebalik kejadian berkenaan. Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDN mengesan sebanyak 1.4 bilion ringgit pendapatan tidak dilaporkan susulan tindakan penguatkuasaan dan semakan audit menerusi pelaksanaan sistem e-invoice. LHDN memaklumkan lebih 500,000 kes berpotensi telah dikenal pasti menunjukkan corak keupayaan kewangan yang tinggi tetapi tidak sepadan dengan rekod percukaian sedia ada termasuk tiada rekod pelaporan pendapatan kepada LHDN. Menurut LHDN, sejak sistem itu diperkenalkan sebanyak 184,325 pembayar cukai telah mengemukakan e-invoice yang melibatkan pengeluaran 979 juta e-invoice secara keseluruhan. Perkembangan itu menunjukkan tahap penerimaan yang baik dalam kalangan pembayar cukai termasuk perusahaan mikro kecil dan sederhana. Dalam pada itu semua pembayar cukai diingatkan supaya sentiasa memastikan maklumat percukaian yang dikemukakan adalah tepat, lengkap dan terkini bagi mengelakkan penalti yang lebih berat dan tindakan undang-undang di bawah Akta Cukai Pendapatan 1967.